Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan mensasarkan 400 ekor harimau Malaya dapat dilahirkan dalam tempoh 10 tahun dengan menggunakan kaedah teknologi sistem pembiakan terbantu atau Assist Reproductive Technology ART. Menurut Ketua Pengarah Perhilitan, Dato' Abdul Kadir Abu Hashim, pada masa kini hanya terdapat 150 populasi harimau Malaya di 8 buah negeri seperti Kelantan, Terengganu, Johor dan Pahang. Jadi pada hari ini, kita jemput rakan kita daripada Thailand, daripada ZPOT, Zoological Park of Thailand. Diorang pun ada expertise, so kita panggil diorang sini untuk sama-sama bekerjasama dan bertukar-tukar expert lah, bertukar maklumat dan pelbagai lagi macam mana kita nak nak buat untuk kita nak menaikkan bilangan harimau ni. So kita breedingnya di kita punya pusat konservasi lah. So di mana di akhirnya nanti bila bila kita dapat buat benda ni, dan kita akan introduce balik di dalam hutan kita lah. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas seminar dan bengkel hidupan liar ART 2023 di Eva Mosa, Alor Gajah.